KPM. Macam salah aja. Lebih pula Nisa ni, mana cikgunya? Hai semua. Assalamualaikum. Anda sedang menonton Co-Curriculum di Didik TV KPM bersama saya Nisa K. Apa khabar semua yang menonton? Diharapkan anda semua sihat sejahtera dan jangan lupa patuh kepada peraturan dan SOP yang telah ditetapkan. Baiklah, lihatlah busana Nisa pada hari ini. Sungguh cantik, sungguh berseri dan berkilau, penuh dengan warna-warna yang menarik dan nilai tradisional. Apa agaknya yang Nisa cuba lakukan ni? Sebenarnya hari ini Nisa nak cuba tarian zapin, tetapi macam ada yang salah aja, ke kiri ke, ke kanan ke. Nisa pun tak pasti, tetapi inilah masanya untuk kita perlukan bantuan daripada mereka yang pakar, mereka yang lebih arif. Jom kita tonton profil guru yang akan bersama-sama dengan kita untuk Co-Curriculum Seni Tarian pada hari ini. Jom kita saksikan. Wah. Pak ngah balik bulan mengambang, pak ngah balik hari dah siang, pak ngah balik. Kanan dulu ke? Kiri dulu ke? Macam salah je ni. Depan dulu kot. Kiri, satu, dua. Amboi. Cikgu. Pandai menari zapin tu? Pandai ke? Nampak macam lain dia cikgu. Boleh. Daripada hujung betulkan dinding. Betulkan sikit-sikit lagi tadi. Boleh, boleh tu. Saya dah risau sebab saya menari dari hujung dinding ke dinding sana, cikgu. Hai, cikgu. Nampak manis kat nampak situ. Manis. Alhamdulillah. Assalamualaikum semua. Inilah cikgu kita pada hari ini. Cikgu Nana. Apa khabar, cikgu Nana? Baik, alhamdulillah. Terima kasih kerana sudi bersama-sama dengan kita pada hari ini di Co-Curriculum Didik TV KPM. Hari ini Nisa dah berbusana tarian. Yeah. Cantik, menarik kan? Tapi kita nak belajar tarian apa? Sebelum itu, saya nak minta Cikgu Nana untuk perkenalkan diri cikgu kepada semua murid yang sedang menonton kita di Didik TV KPM. Silakan cikgu. Assalamualaikum semua. Nama saya Cikgu Nur Arziana binti Mat Sakit. Boleh panggil Cikgu Nana sahaja. Baiklah, Cikgu Nana. Dari sekolah mana, cikgu? Saya daripada Sekolah Seni Malaysia, Kuala Lumpur. Ya, Sekolah Seni Malaysia, Kuala Lumpur. Jadi, bukan calang-calang guru yang kita bawakan di sini. Saya tadi sebenarnya, saya nak belajar baju ni dah macam baju tarian zapin kan? Ya, betul tu. Tapi saya kelirulah zapin ni kiri dulu ke, kanan dulu ke? Sebelum kita nak belajar tarian zapin ni, Nisa, kita perlu kenali sejarah dia dulu. Apa sejarah ni, cikgu? Sejarah dia macam mana tarian zapin ni boleh datang ke tanah Melayu. Okey, pada mulanya pedagang-pedagang Arab yang datang daripada Hadramaut ke tanah Melayu. Motif utama mereka ialah untuk berdagang dan juga menyebarkan agama Islam ke tanah Melayu. Jadi daripada situlah pedagang-pedagang Arab ini menyebarkan agama Islam dan juga zapin. Dari situlah orang-orang kampung ni, kat kampung ni, dia macam, dia buat apa tu? Menariknya. Menariknya dia buat apa ni? Lepas pedagang-pedagang Arab ni, selepas orang solat, lepas orang mengaji, berzanji, orang akan bermain zapin. Bermain zapin. Jadi orang-orang kampung dekat situ nampak. Jadi penyebaran zapin Arab tu tersebar begitu. Jadi mereka pun belajar setiap-setiap kampung tu bersama-sama. Jadi setiap kampung di daerah negeri Johor mempunyai zapin-zapin tersendiri. Menariknya, daripada tujuan asal nak berdagang kemudian terus menyebarkan seni tarian dia. Dah jadi salah satu identiti di Malaysia, terutamanya di negeri Johor. Baiklah, hari ini saya dah bersiap sedia ni, cikgu. Tapi kita nak buat zapin apa ni? Memandangkan tadi cikgu
cikgu ada sebut, zapin ni ada pelbagai jenis, pelbagai nama. Apa yang kita nak belajar hari ini? Saya dah tak sabar ni. Kita nak belajar zapin Tanjung Labu. Saya dah sedia. Satu, dua, tiga. Undur balik. Jadi hari ini, Nisa. Zapin Tanjung Labu. Kita sebelum nak menari ni, Nisa, kita kena menghayati dulu sejarah dia. Kita kenal dulu sejarah zapin Tanjung Labu. Dan ditarikan oleh lelaki. Betul. Macam mana boleh jadi wanita ni? Itulah, Tanjung Labu ni untuk wanita je kan, cikgu? Zapin Tanjung Labu ni untuk wanita. Tetapi sebenarnya zapin Tanjung Labu ni pada mulanya ditarikan oleh lelaki. Nama pengasas dia yang awal sekali yang menarikan zapin Tanjung Labu ni adalah Abdul Aziz bin Bun. Abdul Aziz ni menyebarkan zapin Tanjung Labu ke seluruh ahli keluarga dia. Ya, jadi merekalah yang mula-mula sekali. Tak habis lagi kat situ. Belum Nisa. Lagi. Daripada keluarga Abdul Aziz bin Bun ni, dia telah mengajar kepada keluarga Ahmad bin Dol. Encik Ahmad bin Dol ni mengajar kepada anak-anak dia. Salah seorang anak dia bernama Salmah binti Ahmad. Mak Salmah ni pada usia 72 tahun, saya bertemu dengan dia. Pada tahun 2011, saya belajar zapin dengan Mak Salmah ini. Jadi kita belajar bersama dengan Mak Salmah ragam-ragam yang dia ada. Ajar kepada saya. Jadi inilah saya nak berkongsikan kepada semua. Ini adalah versi pada tahun 2011 saya belajar bersama Mak Salmah. Baiklah, murid-murid di rumah yang sedang menonton kita, cepat bangun, bersedia. Kak Nisa dah bersedia ni. Kalau tak ada sepersalinan macam Kak Nisa pakai ni, tak mengapa, boleh pakai baju kurung atau boleh pakai baju biasa untuk kita berlatih dahulu langkah-langkah asas untuk tarian zapin Tanjung Labu. Jadi sementara murid-murid di rumah semua bersedia, kita akan bertirak seketika. Jangan ke mana-mana, kembali selepas ini di Co-Curriculum Didik TV KPM. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Wah, itu dia jenis-jenis sanggul yang ada, yang biasanya penari gayakan. Sanggul lebah tergantung, kucing tidur, dan kita ada sanggul keria. Ada lagi satu ni. Satu lagi, cikgu. Sanggul lintang. Sanggul lintang. Sebenarnya ada lagi banyak lagi sanggul-sanggul tu, Nisa. Tapi ini saya bagi antaranya yang cantik-cantik, yang terkenal, yang selalu dibuat. Dan dihiasi dengan cucuk-cucuk sanggul. Dihiasi dengan cucuk sanggul, dengan bunga. Jadi nak buat persembahan zapin ni juga, kita perlukan tata rias yang cantik, yang manis-manis. Makeup yang manis-manis juga. Macam itu Nisa. Macam Nisa pakai sekarang ni. Cumanya bila sekarang ni kita dah bertudung. Kita tak adalah pakai cucuk sanggul tu. Tapi kan cikgu, saya lihat ada yang bertudung tapi dia gunakan cucuk sanggul yang macam scarf tu. Betul-betul. Pun boleh dekat juga luar. Nisa. Pun boleh juga. Jadi macam bila menari tu nampak kosong je kan. So ada je yang buat cucuk sanggul, cucuk dekat tudung tu. Boleh. Pelbagai. Kreatiflah Nisa. Betul. Tapi dulu-dulu kalau menari memang orang buat cucuk sanggul je lah. Orang dulu-dulu dia memang, kenapa dia ada cucuk sanggul? Sebab kerana bila dia dah buat sanggul, dia ambil sanggul tu, dia ambil cucuk tu, dia cucuk untuk tak nak sanggul tu jatuh. Itulah fungsi cucuk sanggul tu. Dan kenapa ada bunga pula kan? Bila orang jalan kat kampung-kampung, kat taman-taman kan? Jalan nak. Ada bunga. Petik. Cucuklah. Jumpa lagi satu cikgu bunga. Petik. Letak. Macam gitu je. Sebab itulah adanya bunga di rambut dan juga cucuk sanggul. Jadi itu sebenarnya secara tidak langsung dia dah hias, dia dah cantikkan cucuk sanggul seseorang. Baiklah, tadi kita dah pergi kepada sanggul, kita dah pergi kepada tata rias, makeup dan hiasan. Dan saya nak tanya mengenai baju. Tapi saya rasa kita akan bertirak seketika. Yang di rumah jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini di Co-Curriculum Seni Tari bersama saya, Nisa K. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Didik TV KPM.
Barulah segak pakai samping bang. Abang. Hai boleh, semua. Boleh. Kembali menonton kokurikulum seni tarian bersama saya Nisa dan Cikgu Nana. Kita ada Abang Bobby dan juga beberapa peralatan di hadapan kita ni. Jadi kita nak buat apa ni Cikgu Nana? Jadi dekat atas meja ni kita ada cucuk sanggul. Cucuk sanggul. Kita ada bunga. Bunga. Dan juga kita ada kain samping. Kain dagang lah kita panggil. Kain dagang. Yeah. Baik. Jadi dekat sini kita sebelum macam saya cakap tadi, kedatangan Zapin bermula dengan penari lelaki dulu. Ya, lelaki betul. Yang bermain Zapin. Kemudian baru penari wanita kan? Ya. Jadi kita tengok dulu busana untuk lelaki. Ni Abang Bobby kita ni. Ya, Abang Bobby ni. Okay. Samping, baju Melayu, teluk belanga. Teluk belanga. Dan juga seluar. Ya. Baju Melayu Teluk Belanga. Kenapa nama dia Teluk Belanga? Teluk Belanga sebab yang saya tahu dekat bahagian leher dia ni. Leher dia ni. Kalau kita tengok je leher macam itu, maknanya baju Melayu Teluk Belanga lah tu. Ya. Yeah. Baju Melayu Teluk Belanga ni kita sebabnya negeri Johor. Baju Melayu Teluk Belanga terkenal kan? Ya, yeah, betul. Okey, dia ada pengaruh daripada Singapura. Di Singapura ada nama satu daerah Teluk Belanga. Teluk Belanga. Jadi di situ. Jadi di situ bila tersebar namanya. Luasnya namanya Teluk Belanga tu dia jadi baju Melayu Teluk Belanga. Ini kalau yang laki-laki cik, kalau yang wanita yang macam saya pakai ni ke? Macam wanita pun kita panggil baju kurung Teluk Belanga. Teluk Belanga. Berbeza dengan macam baju kebaya ke. Ya, betul. So ini kalau berzapin je kita mesti pakai baju Melayu Teluk Belanga dan juga baju kurung Teluk Belanga. Jadi bila kita berzapin lelaki ni tak kisahlah nak berdagang dalam ataupun berdagang luar. Sama macam busana perempuan ni kita tengok. Nisa pakai ni dagang dalam ke dagang luar? Dagang luar cikgu. Pandai Nisa. Sebab sampingnya di luar. Ya, okey. Untuk yang kat depan ni, Nisa tengok saya punya. Saya tak tunjuk tali pinggang saya. Saya tutup. Macam Nisa terbuka. Jadi dia kehendak pada persembahan sendiri. Tetapi kalau ikut yang tradisi dulu, kita kena tengok ni. Nak menggayakan kalau yang dulu-dulu macam mana. Jom kita tengok kita nak pakai kakak penari. Tetapi kita ada Bobby di sini dan kita nak minta seorang penari wanita menyertai kita di sini. Sila masuk. Okey. Pasal samping ni dulu, perempuan wanita dulu-dulu jalan-jalan kat kampung. Kalau tengok cici dulu-dulu, memang diorang akan pakai kain kelubung kan? Kain letak kelubung. Di kepala, cikgu. Letak kat kepala. Kenapa tu letak kat kepala? Sebab dia nak melindungi daripada panas, pokok-pokok ataupun ranting kayu ke. Daun-daun yang jatuh. Daun-daun jatuh. Lindung kepala mereka daripada terjatuh dekat atas kepala. Jadi inilah dia buat untuk melindungi diri. Baik cikgu, sebelum tu cikgu, kita sanitasi dahulu tangan. Memandangkan cikgu pun perlu yang tadi saya tanya tu kan. Masa inilah. Masa inilah. Saya pun sama. Okey. Okey. Silakan jadi, cikgu bagaimanakah caranya? Nama penari kita Myra. Okey. Baik, Cik Myra. Kita masukkan, samping daripada atas kepala. Okey, kita nak tunjuk macam mana pakai samping. Make sure pastikan mesti ada kepala samping ni di belakang. Okey, jadi kalau pada kain samping tu murid-murid semua lihat ada satu corak yang menegak tu, itulah kepala samping itu. Kepala dia ya. Jadi kita make sure pastikan dia ada di belakang, badan. Kemas dan bila kita berzapin untuk yang sekarang kita pakai tali pinggang ni kan, besi ni. Jadi untuk kita berzapin sebenarnya tak perlu pakai yang ikut tradisi, tidak perlu. Jadi dia hanya tarik sahaja. Tarik kita macam buat, tu. Tarik sahaja macam ni. Lilit di tangan. Lilit di? Pegang. So dia akan lilit di tangan dia saja. Macam tu. Pegang saja. Pegang saja. Kerana kita wanita dulu-dulu jalan-jalan, dia kelubung. Bila dia nak berzapin, zapin ni macam ibarat aktiviti petang, aktiviti riadah, nak bermain. Jadi daripada kelubung tu, dia terus turun, lilit kat tangan, dia zapin lah. Macam tu. So daripada sini, dia terus sauk daripada turun, tarik aja, terus dia mula nak berzapin. Depan, belakang, belum lagi. So macam inilah keadaan kain dagang dia.
untuk berzapin. Sebenarnya lilit di tangan lilit sahaja. Di tangan. Jadi kalau kita tengok macam gini, macam kosong sangat kan. So kita nak tengok macam mana kita nak hias kepala dia pula. Baik. So kita ambil bunga. Bunga. Orang yang kita petik tadi cikgu. Ayah kita petik-petik dulu. Dia kita tak adalah fix nak warna merah sahaja. Tak. Biasanya kita boleh je warna putih, merah, kuning. Boleh je. Jadi hari ini kita gunakan warna-warna merah. Bunga ni kita letak sebelah kiri. Sebelah kiri. Okey, kita letak sebelah kiri. Kita letak 3 kuntum. Ganjil macam itu. Kita letak wajib nombor ganjil ke tak tak kisah cikgu. Biasanya kita pun pakai 3 lah. Manis-manis 3 lah. Kalau tak banyak sangat nanti sarat sangat ya cikgu. Sarat sangat. Dan kita ada juga cucuk sanggul yang cantik berkilat ni. Yang satu tu longgar, so kejap lagi kita boleh hair clipnya. Lepas tu ini adalah cucuk sanggul. Baik. Okay. So kita pakai satu pemanis lah. Pakai satu ataupun 3. 3. Jadi kita pilih satu. Satu sahaja. Dan saya lihat cikgu, cucuk sanggul ni ada pelbagai bentuk dan saiz. Ya, betul. Kalau kita macam kecil tu bolehlah kita pakai 3. 3. Manis je macam tu. Kalau yang macam bentuk satu kipas tu kan cikgu? Besar. Jadi kita pakai satu. Cukup. Baik. Di sebelah kanan pula. Baik. Tradisi yang dahulu. Ya. Kita tak gunakan baju songket masa kita pakai ni. Macam saya cakap tadi, kita ini adalah kehendak persembahan sahaja. Betul. So kita dah cantikkan dengan kain songket. Jadi kita dengan berzapin dulu, kita pakai kain biasa, satin macam tu kan. Sebab orang-orang dulu rakyat-rakyat biasa je, tak adalah dia berjalan kat kampung pakai songket. Jadi tradisinya pakai baju kurung biasa, teluk belanga. Teluk belanga. Kain dan juga berdagang. Macam gitu je untuk berzapin. Kalau kain yang di bawah ni kan cikgu, adakah dia perlu sepasang dengan baju atau kita boleh pakai? Dia tak semestinya sepasang dengan baju. Tapi kita buat kalau nak sepasang tu macam orang dulu memang ada yang sepasang. Tetapi sebenarnya ada juga yang pakai baju kurung, kain batik kan bawah. Dia tak sepasang pun. Dia boleh jadi warna apa pun. Dan saya lihat di kain saya dan juga kain penari kita ada kipas lah cikgu dekat sebelah kiri. Untuk zapin di sebelah kiri ni kita ada lipatan kipas. Macam macam Nisa sekarang macam ni. Saya, kipas macam, macam itu. Untuk baju kurung, teluk belanga. Jadi semuanya kena berkipas di sebelah kiri. Sama juga ini kita akan tarik dah jadi bunga sebenarnya. Bunga. Macam Nisa tu macam sini. Ni nampak bunga kat situ. Kipas, kain kipas di bawah. Kipas. Dan juga kita lilit bunga. Lilit bunga. Ada samping. Sebenarnya tarik macam tu. Terus boleh berzapinlah kita. Ke kirilah. Tak sawa lah tu Nisa. Belum lagi. Boleh lagi. Okey. Jadi untuk penari lelaki macam itu. Baik. Kita boleh tengok. Macam dekat kocik tu boleh letak juga sapu tangan. Cantikkan dia macam tu. Kalau Nisa tengok dekat butang dia tu. Butang baju lelaki perlu ada butang dan juga rumah butang. Rumah butang? Jadi dia boleh terus rumah butang dia di sini. So dia boleh masuk butang tu. Macam kita ni tak boleh lah. Kalau tradisi tak boleh pakai brooch macam ini. Dia tak ada rumah butang tu. Ni yang kita dah cantikkan dia untuk persembahan. Rumah butang. Saya dah terfikir tadi rumah butang ni. Butang rumah butang kita masukkan dia tu. Betul. Ini dia. Betul. Sini. Baiklah. Nisa tahu tak apa nama rantai ni? Cikgu. Kita pakai ni. Ini bukan rantai emas cikgu? Emas Nisa. Emas. Baik-baik jaga-jaga tu. Nanti takut orang nak kita punya rantai ni. Tapi dia ada nama sebenar dia cikgu. Okey, rantai ni biasa kalau kita tengok macam ni, kita panggil rantai bubut. Rantai bubut. Bubut. Rantai bubut. So cantik ni memang untuk persembahan ni, kita memang pakai macam gini. Ada juga nak pakai rantai lain pun boleh juga. Kita tak ada penetapan. Mengikut gaya pentas. Jadi kehendak persembahan di pentas kita cantikkan dia. Baiklah. Begitu. Itu serba sedikit berkenaan dengan busana dan juga tata rias aksesori yang dipakai oleh penari. Saya rasa saya nak menari ni tapi saya rasa hari ni macam cikgu rasa sudah bersedia tu. Saya rasa belum lagi. Dah faham dah sejarah. Sejarah. Dah faham dah busana kan.
dah faham tata rias, ya. Mungkin kita akan belajar nanti. Satu, dua, belum lagi. Saya yang sangat-sangat teruja. Sebenarnya kan cikgu, saya nak tahu apakah nilai-nilai yang kita boleh dapati daripada busana, daripada tata rias dan juga persediaan untuk kita menari zapin. Ya, kita perlu tahu tata susilahnya, kesopanannya tarian zapin ni yang ditarikan oleh wanita. Kita perlu jaga tata susila, kesopanan, malu-malu tu perlu ada, diserapkan oleh setiap penari wanita. Penari zapin wanita, itu yang dia perlu tahu. Bila menarikan dia tu perlu menjaga lenggang dan liuk dia, aras dia, kelembutannya, perkara-perkara itu. Saya mungkin perlu bersenam sedikit untuk melembutkan lagi gerakan saya. Takut nanti ada yang salah, terpleot pula kaki, dah lain pula jadinya. Baiklah, kita telah pelajari serba sedikit berkenaan dengan sejarah kedatangan zapin dan serba sedikit cerita berkenaan dengan zapin Tanjung Labu yang cikgu perkenalkan kepada kita untuk seni tari kita pada hari ini dan tata rias, busana, perhiasan dan sebagainya. Sebenarnya kan cikgu, kita dah tiba di penghujung rancangan. Saya tunggu episod lagi satulah cikgu untuk saya buka langkah zapin saya. Ya, baik. Betul, Nisa. Terima kasih banyak-banyak saya ucapkan kepada Cikgu Nana dari Sekolah Seni Malaysia Kuala Lumpur, pada penari kita yang cantik, manis, Mari. Terima kasih kerana bersama-sama dengan kami. Dan terima kasih Cikgu Nana. Kita jumpa lagi di episod akan datang. Saya Nisa K. Assalamualaikum. Bye semua. Jumpa lagi. Assalamualaikum. KPM.